25% orang peternak Kupang di Johor diberikan lesen pendudukan sementara berkuat kuasa serta-merta bagi menambah hasil pengeluaran Kupang negara. Selain memenuhi permintaan pasaran, ia juga inisiatif bagi membantu peternak Kupang menambahkan pendapatan mereka. Industri Asas Tani Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kesemua peternak terbabit adalah di Kampung Senibong dan Teluk Jawa kerana sebelum ini tidak mempunyai lesen untuk berbuat demikian. Kita, Kementerian akan beri secara automatik lesen kepada semua peternak Kupang yang ada di kawasan Johor Bahru. Jadi kalau kita akan renew secara automatik dan walaupun tidak ada TOL sekalipun, kita akan tetap beri lesen kepada peternak-peternak Kupang. Jadi saya harap ini dapat membantu peternak Kupang untuk terus menternak tanpa rasa takut dari segi tindakan hak kementerian dan sebagainya kerana kita automatik akan beri lesen kepada mereka ini. Saya tidak mahu ternakan Kupang di Johor ini terjejas kerana tanpa sumbangan daripada Johor, Johor Bahru, dari segi ternakan Kupang ini, kita terpaksa mengimport Kupang daripada luar. Beliau menyatakan demikian selepas melawat kawasan perusahaan Kupang Kampung Senibong Permas Jaya, Johor Bahru. Menurut Datuk Seri Ismail, Johor merupakan pengeluaran terbesar Kupang negara. Harga Kupang dijangka dinaikkan kepada RM2 sekilogram berbanding RM1 sekilogram pada masa ini bagi menambah pendapatan peternak. Pada tahun lepas, ternakan Kupang mula berkurangan sebanyak 20,000 tan metrik berbanding 200 tan metrik pada tahun ini. Ia berikutan kerja-kerja penambakan sekitar pesisir pantai Johor Bahru.